Hai guys, nama saya Bob. Ya, dan kita telah kembali ke next video dari CEO Missionary and Tools. Alright. Seperti biasa, hari ini kita nak buat video tentang cordless jigsaw, okay? Biasa anda guna jigsaw, guna wayar kan? Kalau anda cordless ni, lebih kuasa, lebih bagus. Okay, dan sini anda boleh tengok. Macam video lepas, saya cakap anda boleh beli salah satu starter kit pack, betul tak? Anda nak beli 2.0 atau 4.0H, betul? Sini anda boleh tengoklah satu 2.0 satu 4.0. So sekarang saya nak bagi tahu tentang jigsaw ni macam mana. Sini okey, seperti biasa sini aksesori dia. Jadi ada bagi satu mata pisau, tong kayu. Okey. Anda masuk aja. Ini untuk anda pasang untuk anda pasang dia punya mata ni. Okey, anda tekan aje. Lepas anda kunci. Okay, macam ni dia senang. Sebab dia macam Bosch. Cari dia macam Bosch saja. Dia tak susah sangat. Lepas tu anda pasang cover ni lah. Bila nak potong anda pasang cover ni. Okay, macam ni je. Right. Pasang salah satu bateri anda yang beli. So sini ialah untuk anda boleh adjust ni punya pusingan. Okay, dah ada satu, dua dan tiga. Okay, pusingan. Dan sini untuk vacuum lah. Okay, biasa anda potong kayu tu kan, kayu habuk keluar. Okay, sini anda kalau ada vacuum, anda sendiri ada vacuum, anda boleh pasang hose vacuum anda kat sini. Lepas tu bila anda potong, dan habuk kayu tu akan keluar dari sini dan anda masuk dalam vacuum tu. So dia tak akan kotor tempat anda lah. Dan di sini dalam ni dua, anda boleh adjust sudut. Okay, sudut berapa sudut anda nak. Okay, dia ada bagi Allen key. Okay, Allen key. Anda, sini anda buka longgar. Dua saiz, dua tempat ni anda buka longgar. Lepas tu anda adjust sudut tu, berapa sudut anda nak. Okay, lepas tu baru anda kunci balik. Okay guys, so di sini sahaja video untuk hari ini. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami, Suyo Missionary. Dan jangan lupa juga kita ada Facebook. Like and follow Facebook kita, Suyo Missionary and Tools. Rasa nak cuba cordless jigsaw ni, anda boleh datang ke kedai kami, Suyu Missionary and Tools, di Jalan Besar 1. Okay, dan kita jumpa lagi di next video.